Sebelum diangkat menjadi nabi, nabi tu meniaga dah. Sehingga Siti Khadijah radhiyallahu anha tengok juru sungguh budak nama Muhammad ni. Bitih 5 sen tak ambil. Nak. Ha. Taruh situ-situlah. Kali banyak tu banyak tulah. Neh. Zaman kecil tu orang panggil al-amin dah. Ha, maknanya juru sangat. Sangat-sangat dipercayai. Ha. Tengok pemimpin dunia hari ni. Ada tak masa kecil orang panggil al-amin? Mala'un orang panggil. Faham tak? Bila naik menjawab jawatan lagi pula dah. Apabila tidak ada iman dan takwa di dalam hati. Ha. Jual beli tak ada salah. Jangan siapa jual beli tu heret kita dalam api neraka. Jangan siapa kedai tu menyebabkan tokek jadi bodoh siapa kemampu. Orang duduk majlis duduk ngadak mi goreng. Orang duduk ngajar fardu ain duduk ngadak hati sana. Orang duduk ngajar akidah nak betul akidah biar selamat akidah kekal dalam syurga tak masuk neraka. Nak duduk ngadak dengan kuih di tengah garik. Neh. Ha tutuplah kejap. Mungkin Mekah tu kedai mah tu mah besar-besar pe. Bukan besar-besar kliking macam kedai mah sekanu cuka. Besar-besar paling lutut mah. Faham tak? Tokek-tokek Arab Mekah, tokek-tokek minyak dah beli main-main mah gitu. Macam kita. Nah, ha, mah cicin dua mah, dak main di nu. Itu mah 8 kilo. Dia main kilo di nu. Bila rabang tinggal bodoh kedai dak tutup pun. Faham? Gi garik tu balik tak balik isa sekarang baru selesai terawih ha totok dah ada ha kedam mah utung jota nak ni dah di sana oh dah tutup garik Allahu akbar khapa khapa nak buat aku ande ambil tepung sekok tak pala jeru botlah tak pala khapa dua ti. Nah, ha, ni masalah daripada muda bodoh siapa kemampu masuk dalam lubang kubur, tak reti benda makna istinja, tak reti sifat-sifat Allah, tak tahu nak beza mana istijma, hak mana istinja, tak reti nak beza benda hakikat tayamum yang sebenar yang membatalkan wuduk selerok tabur habis. Nah, baca Yasin macam anjing lekat tulang, tak apa. Tokek kedah boh. Bang, ha, jangan gitu. Tuhan beri masa kepada kita. Nah, time nega, tak ada masalah. Nah, bukan takut umum jadi kaya. Ha. Oh, main misuk tengah garik. Nak tulis situ, ditutup. Malam ini ada kuliah, buka pukul 9:30 balik. Nak mari, tamu mari sudah tulis situ. Tak berani tulis itu, takkan pasal. Ada tak orang jadi muslim pasal dia berhenti kedai nega masa garik? Ada tak? Tak ada jadi basah. Oh, jadi basah tu nak kaya dia. Faham? Ha, nak utung lagi. Nak utung lagi. Hari tu molek berhenti. Kunang setengah berhenti lah. Basuh-basuh tangan, basuh kuali apa semua. Nah, kat kulapang sampai surah. Okey lagi dah kau dengar saru jalan. Nah, saya kata dah main malang. Abah, mu tutup 6:30. Bela-bela mu buat malang pula. Masukkan panas bah. Faham? Cah kuih tiaw. Buat malang pula. Berbuah api ni pulih ni. Lah tak perlu kedal. Neh. Haa. Buat mi goreng. Buat mi sup. Haa. Kailang ikan masing. Baby kailang. Tuk kailang. Nah, haa. Mubuh gitu. Dah kalau siang. Sekarang ni mu dapat utung bersih dah 3,000-4,000 dah. Kalau mu buka masukkan malang pula. Nah. Ada 5,000-6,000 bersih pada mu. Takkan mu nak pakai Viva sama. Setang cocok. Wajar pula. Faham? Ha, kita pun ha, masuk acung lalu. Nak, ada apa-apa ha? Hai ala salah. Hiung lambung. Lambung cak kuih tiaw berbawa jatuh atas mi. Nak, ambil kuali ikut botang muka. Allahu Rabbi. Daripada muda, barang-barang lanana zaman muda. Tua, bayang laku, mampu gitu dalam kedai. Nak, bila nak mati kerah, cari orang surah. Cari Tok Imam, cari. Sejik minta baca telekin. Apa? Tokek dah mati dah malam. Apa mati? Oh, sembang atas kuali, ngatuk mata. Angu habis muka-muka tokek. Kan? Dah tu kan panggil Tok Imam dah ajik mari surah kan? Dah panggil Tok Imam ke nak panggil dia? Nak? Ha. Gerak nak. Ambil kuali lah, buah pergi kubur. Likuk situ. Nak? Ha. Kata dia bukan kata nak kata kau orang biar reti bahasa.
Nah, amu bapa ulama dah tak apalah, tak mau mari dengar pun. Nah, reti bahasa dah. Ni sama bodoh dengan kubah bala. Tak reti benda lagi. Cari piti siang tu hang mari cari piti. Jangan garik berhenti kejap. Kalau ada orang ngajar, tunggu. Kalau ada orang ngajar, semayang 15 minit. Cegi jalan, kita jumpa banyak dah kedai. Kedai besar. Dia tulis berhenti 15 minit masa maghrib. Ada apa? Ada orang duduk dalam kedai nengung itu. Air dah buat. 15 minit berhenti. Faham? Ha, dia lama-lama orang pun faham. Kedai ni 15 minit berhenti masa garik. Nak? Ha, ni dok. Layang sama. Balik sekarang kiri berhenti lah. Kiri utuh. Dah tutup ke 12. Pasal tangan, pasal kuali, apa semua simpan barang dalam peti mana, kau dua pada rumah. Bilang piti. Nampak? Kau tiga bangun pulak, takut cicak bahan piti. Kira mula. Nah, mampu dalam piti gitu. Orang lain bahan ilmu, kita bahan jahil, tak tahu ke benda. Tua masuk dalam kubur macam tanah tiku, tanah bewok, tanah kucing mampu. Kucing tak reti akidah, tanah tak reti juga akidah. Nah, bewok mampu tak reti alik betul, tokek kedah tak reti juga alik betul. Nah.